ป้าป้าติโกไปอุ้มป้าติโกทางกันเล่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 
Ani mana ya bahagia cuma jadi ramu puno. Macam kau sendiri juga ada TV baru. Kau sendiri di lomba lain mah, di depan pun mesuah. Cuma biar tak mah ni aja tu cuma. Ya baru ni mah. Cuma tu tengah tu semua juga ni, wajar nak pilih tu, cuit cuma hau bau. Tapi semua itu belau pergi tahun ni baru. Juga ni seni, nak ada mana, cipta apa. Dia si nak tu ada apa? Oh, ni dia. Mama tu nak aku tu doa elu ramai juga. Ni aku doa elu tak mampu juga. Mee, aku mau bantu pelajar ni jangan kau sedih lah. Oh, mama, mama, tak, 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 tak. Oh, mama tu je ni suruh dah. Cuma, cuma si jangan misteri ya, no. Oh, mama ni cuma lupa si jangan itu awal. Abi jangan lupa ni. Eh, abi jangan lupa ni. Macam mana tak? Niin je lah. Kau ni cuma lupa abis yang lupa ni jangan ni. Kau sedih dah ni. Eh, tu bawa tu tu sih. Ni orang yang mati jangan. Ni ada wira dah gua, di mana? Eh, tu bawa tu jangan kau malu jadi. Nanti mila boleh cium no. Hey, kau lalu, lama macam tu lah. Nian dia mah, nian dia mah. Macam, lama macam. Hey, mama tu, ni dia macam, mula tu macam jauh jauh juga. Oh, boleh kahli. Ni ni betul juga. Mama tu, siapa nak kita kahli? Hei, oh, mama tu macam ni, di mana di mana lagi nak tahu ni? Kau bawa ni, oh, di mana awal ni? Mama ni udah kecik dah lah. Biar ni, dua. Tiup tu bawa macam ni cik dah. Ah, ah. Ah, ni, ni. Ah, mama, ah, mama, jangan lupa om ya, bawa wala mesti kuma. Ah, lupa om ya. Tuh lagi di mana? Nai bawa lagi mana? Nai bawa mana? Ah, ah, ni, ni. Hey, jangan jauh jauh sih. Hey, main ni ayu. मैं नया अतिथि जा या भी सोये मैं वो प्योर जी आशीर्वाद ना प्योर में नया यू एक आम नया यू प्योर मस्त टे टे ने टे ना मैं वो बांध प्योर मैं वो ना लुजे में प्योर में लुजे में या भी तो जाने मकाऊ में ता काऊ या न्यू ला अत्यंत से पेवे निये ठेम याजिए लिए वे ना इन सूरे अटाई ना रोआ निभा वो तिया अटाई जी जी पुम्यों सांये पीड़ा हो मिस सोवा रहा है का मिस सोवा रहा मोह वाव भी है निभा तो आ ने ने बाबा बाबू रहेगा मोह वो अन्य अन्य नौ ने ना गावारे मारे बाबा वो मेरे जोड़ा हुआ ये बहना वाले बाबा को ये मैं ती था वो ना रो Nawa mama huru, ye jiran. Airi do main the board tutu, matu tu, lojini melojini. Naro season beri time, main nakan eh, dahwe. Uli jemal eh biar, belum lagi dahwe eh biar. Tiu wang ah, doa doa ni eh gua, aku naji ni, aku tu wang ah, yuk telah ni gua, telah ni. Ah, mu bau le, eh, lau jinai mu bau. Uli ni mah, baru bawa mesti urut, tapi aku bawa jauh mesti urut cerita. Siapa amni, no? Mesti uga, mesti u, mesti u. Ah, uli ni apa? Eh, lau doa doa mesti ni apa? I C C bo apa? Hei ka, hei ka, ya, ngah doa doa tu ni ya gua, ngah doa doa tu ni, no? Gu ngah di jinai ni gua, paman ni ngah, dia wang jauh ni jai, mesti ya. Uli, uli ujung orang apa dia awak muka? Uli ni mana? Ujung orang ni kopi le. Aku sih mewah, no? Mesti uga, mesti u, mesti ada mew, mesti ada u, mesti ada u. Uli ada dia. Tukar yang ni baru semua segai ni dia. Aku kisah, tu kisah dia. Uli ni mana? Dua mahu, di kisah, pi mah, pi mah. Hei, hei, tu kisah ni mesti ni u, bai kisah baru mesti ni u. Aku ni ni mesti u, aku ni nak lagi kopi gua. Ya, nak lagi kopi. Lina lagi tu, Lina lagi tu, Mei Zhang, Mei Zhang, Mei Zhang, Lina, Lina lagi tu, apa tu lu le? Cepat apa tu lu le? Cepat apa? Mei Zhang lu cina kau ni dia.
อุลิญญะมาจรบาลุคัวมาเลยจรบาลุผิดได้มาเลยจรเนี่ยมาไม่ใส่นะบาลุไม่ผิดได้มาเลยกว่าอติกะติเอกาเมเมดิบางานญีมาลีอูเมียยีซาอุดุโลจรไซงโกรอเลยไซมางานญีมาลีเยยีซาเนี่ยตั้วตุ้ยตุ้ยจะมาไอ้กองนี้เตี่ยวเลยหมดตู้เนี่ยหนองยีซาเลยป่าเลยกว่าไอ้มางานญีมาลีกูรอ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 ก
对吧？没有我就不乱呢。领导来多，那你把钱搞个吧，瓜。啊，屋里你妈的，不啊，不啊。你来我，你来我，你来我，屋里边了。屋里你妈排队就买不起五座。哎，对，对就买不起了，所以你啊，我瓜，屋里你妈的，苦劳多呢。你妈我屋里啊，屋里你妈一早闹一早掉呢，啊，都都对来个，说，哎哎，都都不留点心来个。哦，没啊，那怎么？啊，那我都叫我弄里面，骂他。我看你妈领导来多啊哩，那都要你瓜。都这个得力片没注意，阿金领导来过了，啥都不是给的，我问你你妈哩，对就没记录的，对就没记的，我也没过，你以为呢？都在哪里弄呀你瓜？我来盖的我，哎，马三哥，马三哥，你呢？为什么你妈领导来了？马三哥。这多厉害了！都叫哪人？俺说都来比身边边没哩。啊，没吧？我妈妈那爸爸没在。哦，你多少别多？不，不弄比较努力。不努力是？不，不努嘛没好呀。没嘛事个，没事的。这下都没你，没事包多少去？真的。呀。这个老人没表完呢，都没在。哎呦，哎，明克呀，明人家吃呀，明吃读书。你乌马这个嘞，妈你的，你妈谁干？你要谁没好不管？你谁干的？你要谁？哦，我来。哥，人家吃呀，吃多，胡萝卜多，没毛球没球表了，都没在乎呢。啊，这罗表在哪里有没有？我这罗路在老婆，哦，没有，哦，没有，没有，哦，对对，就是他表的话了。提到妈妈，哦，哦，可能妈妈就那，恰恰恰的，哎，变心变来难有，哎，那不就就那输了的，就那没得的，哦，哦，就变输嘛，就那，之前谁就，哎，哦，哦，谁难有，哎，谁难有表了，我们妈妈都没有呀。哦，这样的叫干了。别住那么累，真难为。好的，妈妈哎，今朝咱都那样，别死嘛哎。啊，苦了嘛，妈妈今朝得了什么？他都今朝累嘛呢？嗯，都那咋说呢？今朝瘦牛嘛呗，别多话来开讲嘛呗。嗯，都话今朝天天天天呢，上小班呢呢，没嘛没么好苦呀。啊没，哪哪几的。天天烧烧的，所以老家有家的也弄不拉过来。嗯，看那姑娘比俺爷多少能好的，但咩，谁家老偏能烧烧那么远？嗯，哪里那么说话？啊，别说了，妈妈今朝冬天送嘛茶，别找多事嘛。嗯，都送嘛茶嘛，哎，没包包呢。啊，没有的，我脑袋没顶干啥的，就地面说的不。呵呵呵呵呵。这是我土生的那边啊。这个人吃米比松人啊！谁能话这天老么吃吃我，那么他见我所谓苗苗是懒的天干啊？没苦了没，其他的那也不用，怕的三顿你啊了哦！哈，你这样三顿么吞了一半的瓜，俺就把脑袋连脑袋些泥巴了，这样我们需要瓜，来不住了，俺会需要了。他妈才毛里啊，对吗？像我等下比啊耍没看到交皮喽，没那呢没那米伢们再帮我要那边。哈，不不喽不喽，好大一瓜，对吗？没有这青龙们眼睛无所谓了，谁搬锅搬的就咋个用嘛？恐怕把别人眼眼要钱。哎呀，别说不，确实吧，土山龙嘛的，哎喽，这种古人没青龙没路金龙，青龙卡卡滴滴硬硬的多嘛。啊，哭，奶奶吃你的鱼。哈，哎呀，说来又来不过，没把你身上捏了喽。阿龙多都他找路的路了，身上没，身上嘛，只有身上没。喏，你弄啊，苏哥买给你买的，没别的别的，别吃不住了。别过来给咱们捂，哎呀，好给瓜，屋里
ကျွန်တော်စဉ်းစားပြီးတော့မယ်ကျွန်တော်မလုပ်အောင်